Pakcik Always on the pun way. membantainya. Pakcik kali ini memakai Mahilda untuk waktu ini. Apakah akan menjadi titik pertemuan yang akan Habis memberikan dengar. kemenangan kepada pakcik? Kalau botak, eh, seram. Eh, gentle lah, Cok. Kalau kalah botak, tak mungkin kalah lah. Setakat saya noob tu apa lah, Cok. Adli, ai. Pakcik garanti, Cok. Kalau sama salah berlapu, tak ada orang boleh kalahkan. Tambah lagi Assalamualaikum, Riz. Pakcik. Salam, Riz. Ya, siapa tu? Aiman. Aiman Tazam. Aiman Tazam. Hai, Aiman Tazam. Kita Aiman Tino. Saya lah, pakcik, yang minta tolong jualkan akaun tu, pakcik. Oh, ya ke? Dah terjual ke, Aiman Tazam? Belum. No, kesian Aiman Tazam nak jual akaun. Jadi, Aiman Tazam, pakcik bagi 1 minit promosi akaun tu sekarang, ya? Sebelum pakcik tutup kaunter promosi. Silakan, Aiman Tazam. Pakcik dah tengok kan? Saya punya detail. Pakcik dah tengok kan skin semua kan? Pakcik tak pandai sangat sebab pakcik tengok kalau ada skin. Ya, saya video tu. Pakcik punya skin pun tak tahu pakcik punya berapa. Pakcik main hantam je. Saya buka harga 200,5 je. Dah ada berapa skin? Skin 130. Oh, 130. Belum. Murah tu. Kan? Ya. Pakcik, send apa ni? Kalau tak, pakcik tunjuk kat dorang skin-skin yang saya okay. Send video kat Nanti Aiman bagi tahu kat dalam grup, dalam komen. Siapa nak PM tepi, bagi nombor telefon sekali. Pakcik. Ya. Yeah. Pakcik. Saya buka harga macam tu, dorang takut saya scam. Saya cakap tu depan-depan sebab skin padu-padu. Dorang takut scam. Itulah, sekarang kan ramai orang jual akaun scam. Kan. Jumpa depan-depan. Jumpa depan-depan. Tak takut ke kalau jumpa depan-depan? Tak takut kalau jumpa depan-depan? Dibuatnya, dicolek ke nanti macam mana? Jumpa dekat tempat terang lah, pakcik. Tempat terang? Tapi pakcik suka jumpa tempat gelap. Weh, ngerinya pakcik. Memang ngeri pula. Sebab pakcik kalau jumpa tempat gelap, semangat sikit. Oh, ya ke? Kau jangan fikir tak senonoh, eh. Amboi, kecil-kecil lagi dah ni. Astagfirullahaladzim. Pakcik suka sebab terang-terang, pakcik sakit mata. Oh, yelah, faham. Okey, nanti pakcik ajak dorang jumpa dekat ni. Pakcik jadi saksi. Okey? Yang apa ni, yang main dengan pakcik ni tak ada yang nak belakang. Yang main dengan pakcik ni, semuanya akaun dorang Grandmaster. Ya, kalau dorang beli akaun, saya jual 200 je. Ni untuk kerana pakcik lah. Ya Allah, kerana pakcik lagi terbaik, Cok. All band clear, pakcik. Serius. Skin memang tak cakap lah. Kalau pakcik tengok video tu, sebab tu orang takut nak ambil. Dia ingat saya scam. Itulah dia. Tak apa, Aiman. Jangan berputus asa. Meniaga ni, meniaga ibarat orang kata. Betul, saya ada tengok video pakcik lama dekat kat YouTube dengan apa? Anwar Zain. Ui, Anwar Zain lah pula. Weh, gila lah! Weh! Pakcik, bisnes tak apa ya, betul? Ya, macam itulah bisnes cek makan, Cok. Subscribe. Ya Allah, sebut subscribe pun nak scam lah tu! Bukan, pakcik. Saya macam... Tak musah, tak baik gelakkan dia. Oh, diorang semua dengar kita berborak, Aiman. Tak baik gila kan dia. Tak apalah, gurau-gurau. Diorang semua dengar je, pakcik. Diorang jahat tau, diorang sangat jahat tau. Diorang ni tak baik gelakkan si Aiman. Ya je. Eh, siapa yang suara double tu? Aiman, kalau Aiman tak kisahlah kan. Aiman buat promosi. Lepas tu Aiman letak gambar Aiman. Yang orang tak percaya sebab dalam Facebook, dalam WhatsApp Aiman tu, Aiman letak gambar kangaroo. Memanglah orang tak suka. Mana ada gambar WhatsApp gambar kangaroo? Habis gambar apa? Gambar saya sendiri kat WhatsApp. Serius ke, Cok? Santai, pakcik tak tengok. Tak, pakcik lupa sebab ramai sangat orang jual akaun dengan pakcik. Aduh. Ramai sangat orang jual. Dengan diorang kalau guna midman, kalau saya tipu, repot je polis. Ya Allah. Sebab akaun saya career. Aiman pakai gambar sendiri ke gambar siapa? Gambar sendiri, pakcik. Ya Allah.
Tak apa, kalau macam okay. Macam carakan Aiman tinggalkan nombor telefon kat bawah. Yes, Aiman tinggalkan nombor telefon kat bawah. Nanti Tak apa. Tinggalkan nombor kat bawah kat mana tu? Dekat bawah, bukan bawah seluar ya. Dekat bawah komen tu lah, kat bawah mana lagi cok. Astaghfirullahaladzim, Aiman. Bawah komen ni dalam Discord? Bukan, dekat dalam pakcik punya live. Dekat live. Ya. Oh, pakcik punya live. Ya, Aiman, nampak pula macam nak adakah cubaan untuk scam? Tak ada. Scam orang. Akaun saya dulu pakcik skin 2 tu lebih kena scam pakcik. Ya Allah, kenapa macam tu? Kesalahan sendiri pakcik. Kenapa salah sendiri? Bagi orang password ke? Saya tersilap. Bagi siapa? Orang Indo. Indonesia tak apalah. Ramai lagi orang Indonesia yang baik ya. Jadi kalau nak ni bagi orang yang kita kenal, kalau contohnya macam pak cik, gila kalau kalau pak cik. Macam ni yang main dengan pak cik ni kalau nak beli akaun saya bagi 200. Ya Allah baiknya. Okey, nanti pak cik cakapkan kat dia orang ya. Korang ni ada ni ha. All band clear. Apa all band tu? All band clear. Kira memang kosong lah band tu. Band untuk masa dia boleh tak tukar. Boleh login account dia balik lah pakcik. Oh macam tu. Ya betul. Sebab tu dia cakap jumpa depan-depan lagi senang. Ya Allah tacutnya. Jumpa depan-depan. Pakcik tacut lah kalau jumpa depan-depan. Sebab ramai orang malu. Tacut baby. Tapi yang tapi yang suka depan-depan ni selalu miau. Miau gaming. Ada suka jumpa depan-depan. Ya Allah, 20 star Fitri Azri. Assalamualaikum pakcik. Waalaikumsalam. Merry Christmas, Fitri Asri. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Okay, Aiman, jangan give up, Aiman. Meniaga tu memang macam tu. Jangan give up. Yang penting Aiman cari apa, kenapa orang tak nak beli, orang tak percaya. Macam mana kita nak bagi orang percaya kat kita? Aiman kena bagi tahu tu. Pakcik, tolong saya. Yes. Dengan Aiman, masuk Discord, orang dengar suara Aiman, orang boleh. Sebab kalau orang nak ajak jumpa, orang takut Aiman. Sebab apa tau? Kita tak tahu dia ni perampok ke, perompak ke, perogol ke. Pakcik pun takut dirogol. Rumah saya pun tak apa. Dengan family saya sekali. Ya Allah, nak jumpa. Ada kakak tak? Yang suka jumpa depan-depan ni, minat main depan-depan. Ya Allah, serius. Serius ke, Cok? Apa tu? Siapa cakap tu? Hafizuddin Muhammad. Hafizuddin. Janganlah macam tu. Hafizuddin. Cubalah kadang-kadang. Weh gila lah pakcik mati je. Mati. Kalau viewer-viewer pakcik Aziz nak beli pun. Betul-betul ingat dengan kubur lah bagi benda-benda. Nak miau ada orang Cak Azman cak marah. Badan muka. Tak tahu. Azman dah masuk yang muda-muda. Tak tahu Azman di dah tazkira, dah yang Azman dah masuk, tak tahu. Minta maaf Azman. Apa dia pakcik, tu Aiman? Masih stream lagi. Steam tengah stream lah ni. Cakap biar jelas, jangan cakap tak jelas. Tak macam tacut. Bukan, saya kat rumah member. Kenapa tak balik rumah? Jap lagi lah saya balik. Mak tak marah ke pakcik kalau anak pakcik tak balik? Pakcik pergi kejar dia kat rumah kawan tu. Pagi saya kerja, saya buat Foodpanda. Foodpanda? Adakah Aiman macam panda ke? Mama Firdaus Nazri. Apa dia? Pagi. Foodpanda naik motor ke? Tak tahu, tak tidur lagi. Saya buat Foodpanda area Bukit Tinggi. Bukit Tinggi mana tu? Kelang? Kelang. Baik-baik tau. Sebab Kelang tu kan zon merah. Pakai mask tau nak hantar-hantar barang. Jangan bersentuhan dengan customer. Ya, kalau customer nak salam pun jangan. Biasa kena jaga. Kalau customer nak salam pun letak tangan kat dada je. Dia kata, kalau dia nak juga salam, cakap, sorry kalau nak salam, awak cium suara dalam saya dulu. Memang saya buat macam tu, pakcik. Yelah, nak salam sangat. Pakcik. Kalau view pakcik nak pun tak apa, saya bagi 200. Okey, nanti pakcik bagi tahu ya. Don't worry. Pakcik tolong promotekan. Sekarang apa nak Aiman komen dekat komen pakcik ni, pakcik PM pakcik pin komen, okey? Dengan nombor telefon, dengan berapa ni PM tepi. Mana tahu ada orang yang pakcik ni. Weh, Alexander Riz. Baru je supporter. Alah, Alexander, terima kasih Alexander. Tadi siapa tanya skin apa dia? Siapa tanya tadi? Mancung tanya, Mancung. Frank Limited,
Franco limited. Lepas lagi? Tu Uranus limited. Oh. Uran. Lagi, ha? Aiman, lagi? Apa yang limited lagi tu? Okey, tak sekarang komen je dulu. Komen dulu, ah, cok. Okay. Komen ya Aiman ya. Aiman ni baiklah budaknya lah. Aiman umur berapa tahun? Aiman umur berapa tahun? 2 tahun setengah. Ya Allah Fit, sesuai sangat nak turun tu. Saya buat 2 tahun setengah ni. Aiman macam Mimiau jangan jauh-jauh sangat nanti rindu. Ya Allah. Siapa? Aiman Syami. Aiman Syami? Allah, Aiman Syami dah lama tak masuk. Aiman Sabun eh? Aiman Sabun. Ya Allah, ni Aiman Sabun. Ni Aiman ni Aiman jual akaun. Oh, dia ni. Eh, tak bukan. Ni Aiman lagi. Riz, jom Riz. Kita basah dia, Riz. Jom Riz. Pakcik tak nak main Dota 2 ke? Bukan tak nak main, cok. Nanti ni sangat lah, cok. OP. Okey, kejap ya. Pakcik cuba ya. Pakcik cuba jap. Pakcik akan pin eh. Sekejap ya. Last it. Yang tadi siapa tanya skin tu? WhatsApp saya lah. Ah tu. Nama dia Riz. Riz Chomel. Ai, bukan saya lah. Fatah Hadi lah buat skin. Oh, Fatah. Fatah dengan Riz kan suara bau akhir balik. Dukung Star. Suara di bapak sedap pakcik. Suka apa lagu pakcik. Serius ke? Pakcik ada dapat 20 Star. Terima kasih. Siapa dah? Pakcik kasih menang pakcik. Eh, balik lah. Pakcik akan kasih menang. Eh, tapi Fala tak ada pun nak nak bercakap dengan pakcik. Dia sombong lah. Siapa? Chibi. Dia tidur lah pakcik. Chibi saja je Chibi ni tau. Okay, Aiman Tazam dah dia bagi nombor dia tu. Okey, jap pakcik ni. Pakcik jap, pakcik tengah lari. Pakcik masuk dalam semak jap. Mana? Oh, Aiman. Okey, Aiman. Kita tengok jap Aiman ni. Wah, Aiman Tazam. Macam Syazuddin Muhammad. Handsome-nya Aiman. Skin bottom ada ke? Eh, tapi pakcik, nama saya Aiman. Ih, jijiknya Hafizuddin ni. Kenapa? Hafizuddin ni pengotor lah pakcik. Ya, jom main. Skin apa tu? Kita pun di start. Bikini bottom, apa tu? Ya Allah, menang cok. Kan pakcik cakap? Kalau pakcik kalah tadi, pakcik dah cakap kan? Gentle, botak kan? That's why pakcik sangat confident cok. Sambil pakcik borak pun, pakcik boleh menang. Bukannya pakcik nak cakap, pakcik nak riak. Bukan. Fakta. PM saya lah waktu. Okey, pakcik ni ya. Pakcik ni jap. Oh, ini Aiman. Ui, Aiman. Mantul ni Pak Abu. Oh, cak. Handsome cok. Siap ada alam. Muhammad Ali. Abang umur berapa cok? Ha ni. Umur berapa ni Aiman? Saya 23. Wah, mantul Pak Abu. Yo, 23. Sama lah umur macam Miau. Ayo. Mana ada? Idaman gadis-gadis ni. Uyo. Ini kalau tak ada orang suka ni. Terbaik lah Aiman. Okey, korang kalau nak ni, korang jangan ni pula korang. Jangan nak apa nama? Nak mengurat pula si Aiman ni. Jangan nak mesej pula. Aduh. Kan? Okey. Itulah dia. Aiman Syami, pakcik saya nak pinjam Mia boleh tak? Saya rindu dia lah. Ya Allah, dia ni kenapa? Ha? Kenapa nak rindu dia? Ganas dia kata Aiman. Aiman dia kata Aiman ganas. Ya Allah, Aiman. Alexander Riz. Selama ni tak ada orang rindu Miau. Pakcik pun tak rindu Miau. Ya Allah, bukan pakcik tak rindu. Pakcik terlupa kadang-kadang Miau tu wujud. Sorry. Itulah. Aniha, ni follower baru kita. Comelnya. Encim lah. Supporter Alexander. Terbaik lah Alexander. Ada. Comelnya rambut. Ha, tu dia. Wow. Ha? Saya ada send kat messenger video skin tu. Pakcik tak sempat cok. Nak tengok. Maklumlah pakcik sibuk. Balik kerja. Dibuli bini. Itulah dia. Ha? Nanti pakcik ada masa pakcik tengok. Itulah. Weh, apa sal Akil dapat coklat ni?
Teruknya Akil dengan Kek Aisyah. Korang geng lah pakcik. Korang tidak boleh bermain selama. Kita orang main saja-saja. Jangan nak saja-saja. Aduh, memang selalu korang dapat coklat kan? Pakcik kalau boleh main saja-saja. Pakcik ni sambil main, sambil bercakap, sambil pin komen semua tau. Ha, boleh je. Ni apa kes dapat coklat ni ha? Aduh. Tengah edit video pakcik. Patu nak main. Memang boleh lah pakcik. Ya Allah, menipunya tengah edit video. Sambil-sambil main.